Dalam video lepas aku ada share tentang game Manhunt yang telah pun diharamkan di beberapa buah negara. Pihak Sony juga reject daripada permainan itu dipasarkan di dalam konsol mereka disebabkan Manhunt mendapat rating AO. Daripada mana rating AO, M dan sebagainya tu datangnya dan siapa yang menguruskan tentang kandungan yang ada dalam sesebuah permainan video. Semua ni bermula pada awal 90-an di mana pada waktu itu merupakan era kebangkitan permainan video setelah dekad sebelumnya industri permainan video berhadapan dengan satu krisis game crash pada tahun 1983 yang mana merupakan kejatuhan industri game yang dikatakan sangat besar lah pada waktu itu jadi pada 1990-an merupakan era kebangkitan industri permainan video banyak konsol-konsol popular mula dipasarkan sebagai contohnya macam PlayStation 1 dikeluarkan pada tahun 1994 dan juga Nintendo 64 yang dipasarkan pada tahun 1996 walaupun industri permainan video mula naik mereka tetap tak lari daripada beberapa masalah dan salah satunya adalah tentang bertapa bebasnya kandungan yang ada dalam sebuah permainan video untuk dimainkan bagi semua lapisan umur tak kira muda ke tua asalnya isu ni bukanlah satu isu yang besar pun dia hanyalah satu isu yang kecil sehinggalah pada tahun 1992 ada dua buah permainan video iaitu adalah Mortal Kombat dan juga Night Trap Mortal Kombat ni rasanya semua pun dah tahu dia merupakan sebuah game fighting arena one versus one sebuah genre fighting yang klasik lah tetapi Mortal Kombat dia ada keistimewaannya tersendiri iaitu dia adanya fatality di mana dalam fatality tu dipaparkan scene scene yang agak brutal lah kan seperti cabut kepala and then ada ni cabut jantung dan sebagainya and then satu lagi adalah night trap yang mana dikeluarkan pada tahun yang sama juga dalam game ini kita berperanan sebagai seorang agent khas yang ditugaskan untuk menjaga sekumpulan wanita daripada diserang oleh makhluk vampiristik ataupun alien lah senang kata didakwa yang permainan ini mengandungi pelecehan seksual terhadap wanita jadi dua permainan video ini popular sangat-sangat popular pada waktu itu sehingga kan menimbulkan kerisauan terhadap utama sekali kepada ibu bapa kerana permainan ini boleh dimainkan oleh semua lapisan umur tanpa dikawal. Lalu isu yang kecil ini pun mula menjadi isu yang lebih besar apabila senat Amerika Syarikat memandang serius akan situasi ini maka mereka pun mengambil tindakan dengan memanggil nama-nama besar dalam industri video game pada waktu itu seperti Nintendo dan juga Sega untuk disoal siasat. Kenapa permainan video yang kejam dan brutal seperti ini boleh dimainkan oleh kanak-kanak? Siapa yang mengawal kandungan yang ada dalam setiap permainan video yang dicipta oleh mereka. Maka secara tak langsung, developer ataupun pembangun-pembangun mendapat tekanan yang sangat kuat terutama sekali daripada kerajaan Amerika Syarikat dan juga media pada waktu itu. Company-company Company ini mereka bekerjasama untuk menghasilkan satu badan bebas yang kita panggil dia sebagai Entertainment Software Association, ESA yang mana ini merupakan sebuah badan untuk melobi kerajaan tentang isu-isu berkaitan dengan industri permainan video dan daripada ESA ni jugalah mereka membangun lagi satu badan bebas yang kita kenalinya sebagai ESRB, Entertainment Software Rating Board. Tujuan ESRB ditubuhkan adalah untuk memberi penilaian terhadap kandungan dalam sesebuah permainan video itu untuk diberi rating umum pada permainan itu pada asalnya mereka memperkenalkan 5 rating iaitu EA, KA, T, M dan juga AO. Kemudian rating ini berkembang mengikut pererahan zaman selepas saja penubuhan ESRB ni banyak negara-negara lain menubuhkan organisasi yang sama untuk negara masing-masing seperti di Jepun mereka ada CERO, Kesatuan Eropah mereka ada PEGI dan juga di Australia mereka ada ACB walaupun ESRB ditubuhkan mereka masih tak dapat lari daripada beberapa kontroversi terutama yang dilakukan oleh company-company tertentu yang berjaya memanipulasi penilaian-penilaian yang ada pada ESRB tu. Sebagai contoh kita tengok pada tahun 2004 GTA San Andreas dilancarkan oleh Rockstar. Pada waktu itu dah setahun kemudian pada tahun 2005 timbulnya kontroversi ah, yang mana memang asalnya game itu pun dah kontroversi pada tahun 2004 sehingga dia diberi rating M iaitu mutual. Tetapi pada tahun 2005 timbul lagi kontroversi baru di mana para-para modding mereka berjaya menemui satu misi rahsia ataupun mini game rahsia di dalam file data GTS Andres tu iaitu adalah satu misi yang kita panggil dia sebagai Hot Coffee ha, Hot Coffee ni adalah satu mini game di mana kita berperanan bermain sebagai watak utama iaitu CJ yang melakukan hubungan seksual bersama teman wanita dia setelah saja kontroversi ni tersebar maka pihak ESRB menukar rating daripada M kepada rating AO secara tak langsung menyebabkan banyak peruncit-peruncit dan juga penjual permainan video menarik semula penjualan GTS Andres disebabkan kontroversi ini tersebar sangat luas, terutama sekali di Amerika Syarikat maka ramai mula mempersoalkan macam mana ESRB ini menjalankan penilaian terhadap sesebuah permainan video itu sehingga ada company berjaya memanipulasi sistem penilaian ESRB ini di Amerika kita ada ESRB, tetapi macam mana pula dengan Malaysia? Jawapannya ada. Kita mengambil rating daripada organisasi luar lah. Terutama sekali ESRB dan juga PEGI. That's why kalau kita beli permainan video sama ada digital ataupun fizikal, kita akan aa, dipaparkan cop ESRB ataupun cop PEGI. Walaupun tidak ada badan khas, kita masih ada organisasi yang memantau kandungan yang ada dalam sebuah permainan video iaitu adalah Kementerian Dalam Negeri dan yang kedua adalah MCMC, Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Dua organisasi inilah yang bertanggungjawab untuk memastikan kandungan-kandungan yang ada dalam sebuah permainan video tidak melanggar undang-undang negara. That's why ada permainan video yang diharamkan terus untuk dipasarkan di Malaysia sebagai contohnya Hunt yang diharamkan atas faktor keganasan melampau yang dipaparkan dalam permainan video itu. Dan yang kedua adalah Fight for God yang dikeluarkan pada tahun 2017 iaitu sebuah permainan video Fight Arena 1 vs 1 tetapi dengan karakter ketuhanan. Disebabkan faktor ini maka permainan itu diharamkan terus untuk dipasarkan di Malaysia. Contohlah seseorang itu berusia 14 tahun tetapi dia memainkan permainan video yang rating dia M ataupun mutual. Jika dia kantoi, dia boleh dikenakan tindakan? Jawapannya tidak. Sebab ESRB tu bukanlah satu bentuk undang-undang tetapi ianya hanyalah sebuah panduan kepada ibu bapa terutamanya untuk mengetahui apa yang terkandung dalam sesebuah permainan video itu untuk diberikan kepada anak-anak mereka.